الحمد لله الذي جعل في السماء برجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يتذكر أو أراد شكورا والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير. Alhamdulillah, sama-sama kita syukur kepada Allah Ta'ala. Syukur makna terima kasih kepada Allah Ta'ala dengan kurnia Allah Ta'ala kepada kita, segala nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Syukur semua kita syukur hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terima kasih kepada Allah. Tanda kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ta'ala hidup yang indah kepada Nabi, dan apa dia panggil benar yang Nabi SAW syukur pada Allah Ta'ala melalui Nabi SAW semaya sapa bekok kaki Nabi SAW. Sehingga isteri Nabi tanya, "Bapa ya Rasulullah?" Jawabnya Nabi, "Afala akuna abdan syakura." Allah Ta'ala nak nilai dia ni dengan sebagai seorang hamba yang syukur. Allahu Akbar. Itu sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah kita sambung dalam surah Al-Baqarah yang Allah Ta'ala masih cerita berkenaan dengan kumpulan Al-Munafiq. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Dua ayat yang Allah Ta'ala ayat berkenaan dengan munafik. Tapi tu munafik ni dia bukan sakut dengan mulut, dia sakut dengan hati. Allah Ta'ala kata, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Apabila dikatakan kepada mereka, jangan kamu buat kerosakan atas muka bumi Allah Ta'ala, jangan buat kerosakan muka bumi Allah Ta'ala ni. Kerana kerosakan nak mari, dia mari mana? Keluarga kadang-kadang, satu keluarga ni kerosakan mari apabila ada lama tiga. Tok lelaki bini tak ada masalah ke apa, malah kecek molek. Kecek molek walaupun ada tekih lah, tapi berkecek molek mari kumpulan yang ketiga, mari mertisam, mari cuai mujang kau tok laki mu lagu tu lagu ni. Tak, senir sekali, duduk sekali. Mulalah. Tapi tu Allah Ta'ala kata, minal jinnati wan nas. Daripada jin, jin mana? Jin yang tak nampak tu. Wati wan nas dan jin manusia. Tu takut tu. Sampai tu orang munafik ni, apabila Allah Ta'ala mari lari, mari raya, mari raya khah kepada kumpulan munafik. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, jangan musnahlah bumi, jangan buat kerosakan atas muka bumi. Kita akan contoh jelah dalam surah At-Taubah, dalam surah At-Taubah ayat 107. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah daripada Mekah, Nabi hijrah daripada Mekah ke Madinah, pusat yang pertama yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bina bukan ekonomi. Nabi tak buat ekonomi mula-mula. Nabi tak sang tahan setakit dok. Tapi apa Nabi buat? Nabi bina masjid.
La masjidun usisa 'ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fi. Hatu merupakan pusat yang pertama dalam bina bana Madinah. Bina kerajaan Madinah, bina mula-mula kanwang Nabi ni, Nabi bina mula daripada la masjidun usisa 'ala taqwa. Masjid yang dibinakan atas dasar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Habis tu ayat 107 Allah Taala sebut walladzina takhadhu masjidan dirara. Orang yang guna satu masjid nama dia masjid dirar. Allahu akbar. Ni Allah Taala ada ayat dah ni. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi. Apabila ayat kepada mereka jangan kamu buat kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dia jawab klik. Dia jawab lagu mana? Qalu innama nahnu muslihun. Usok mana kita buat masjid bukan buat ketik. Kita buat masjid. Pelik orang kita ni. Orang buat masjid yang duduk awal juga dia kata kepada orang Islam. Nabi ni dia cerita dia Abu Amir Ar-Rahib dia ni orang terkenal lah masa dulu ni orang terkenal Abu Amir Ar-Rahib ni dan orang junjung kepada dia orang akak dia hebat apa dengan pongan dia percak jadi napa Abu Amir ni masa mana sebelum datang Nabi. Apabila mari Nabi sallallahu alaihi wasallam dia nampak Nabi nak debel pada dia. Muhammad nak kerap piuh kita apa. Nampak Nabi nak lamna dia ni. Tengok Nabi buat masjid. Nampak orang pakak gip-gipung masjid Nabi. Pakak gip-gipung masjid Nabi, pakak ambil mesyuarat daripada Nabi, tanya pendapat Nabi. Hak ni lagu mana mengaji dengan Nabi? Allah. Orang besar, orang junjung dia. Khabar-khabar orang tinggal. Tak takut juga tu. Orang duduk junjung, khabar-khabar tinggal. Gi buat samnak sendiri. Gi buat pendapat sendiri. Gi buat pemikiran sendiri. Sehingga pemikiran yang dia buat, dia perintah kepada orang, gi bina masjid dirar. Dan masjid dirar duduk dekat dengan masjid Quba yang dibinakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Dekat, tak jauh sangat. Apa? Tujuan yang tak sama. Allah Taala kata wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Allah Taala Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia bina masjid Quba gapo? Ibtira awajihillah. Dia nak pahala daripada Allah. Dia buat masjid bukan kerana nak kepada nama. Nak we orang junjung Nabi tak gubernur Madinah. Dak. Tapi tujuan la masjidun usisa 'ala taqwa. Allah Taala ayat jelas. Orang beriman dia buat masjid kerana nak bina masjid tak dia atas dasar takwa kepada Allah Taala. Tapi manakala munafik Allahu akbar. Dia bina kerana apa? Wa kufran tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraballaha wa rasuli. Itu cerita dia. Manakala orang munafik tujuan yang dia bina masjid, tak comel kau bina masjid. Comel Allah Taala tak nafi dia bina masjid. Tapi dia bina atas dasar supaya nak becik orang beriman. Supaya nak tarik orang munafik, supaya nak junjungkan seorang Ar-Rahib Abu Amir tadi, we orang kenal dalam Madinah. Dan juga irsadan liman haraballah. Dia nak lawan, dia nak tangkum supaya apa dia panggil nak lawan dengan liman haraballah, dengan orang yang lawan apa dia panggil dengan orang yang duduk dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya nak lawan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tengok orang munafik mulut manis dia. Manis. Allah Taala royak ke? Kalau Allah Taala tak royak, tak tahu kita. Manis lagu mana? Dia kata wala yahlifunna. Supa mula. Supa mula orang munafik. Sebab itu salah satu daripada sifat orang munafik suka supa.
Supah lagu mana Allah Taala kata wala yahlifunna in aradna illa alhusna. Comelnya orang munafik dia bagi royak cerita. Manisnya mulut dia. Dia kata aku supah bahwasanya kehendak yang aku buat masjid di Rak tadi tak ada nak benda lain, nak kebaikan. Nak kebaikan bukan nak supaya nak akad rahib, bukan nak supaya nak becek, bukan nak supaya perai, dak. Tetapi aku bersumpah dengan Allah, sesungguhnya aku bina ni kecuali nak kebaikan. Nabi kata man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Mana-mana orang yang bina masjid, Allah Taala akan bina rumah dalam syurga. Hatu-hatu kita nak. Tapi Allah Taala wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Dia supah comel sekali pun. Orang munafik ni kalau dia buat satu perkara dia suka supah apa nak bagi orang percaya. Orang supah-supah ni nak bagi orang percayalah. Tahu tak? Curi dah lemah. Wallahi kau tak curi. Dia berani supah. Orang munafik dengan orang beriman lain. Masalah supah ni lain. Orang beriman dalam masalah al-half supah ni dia besar. Dia besar bukan makna benda tamadad dak. Orang munafik, tak apa. Moga nak wil pas diri kan. Ki nak wil pas diri. Tengok siapa kau masjid apabila Allah Taala kata la tufsidu fil ardi, dia kata qalu inna nahnu muslimun. Rusak lagu mana kita buat masjid tak comel kau buat masjid ni. Dia jawab pada orang beriman. Tapi Allah Taala royak bahawasanya sesungguhnya orang munafik tadi dia bina atas dasar untuk nak politikkan apa dia panggil seorang ar-rahib yang bernama Abu Amir. Tu cerita dia. Habis tu kalau kita tengok ayat yang Allah Taala sebut ni, tahu ayat yang Allah Taala sebut ni jelas sekali kalau kita klik banding dengan munafik pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islam nak lagu ni dia buat turun Islam tapi hati dia Quran. Hak tu dah. Itu merupakan salah satu daripada kumpulan munafik. Sebab itu Allah Taala dia kata ayat seterusnya Allah Taala kata la takum fihi abada. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni nak tunjuk bahawasanya Allah Taala lari untuk nak semayang masjid yang tersebut. Masjid yang dibina supaya nak akak orang-orang. Supaya nak tak samnak satu samnak untuk nak lawan dengan orang beriman. Allahu akbar. Kita pergi buat satu masjid buat kita. Apa? Untuk nak lawan dengan masjid ni. Dia mengajar. Kita pun mengajar juga. Niat dia kalau dia pergi buat lagu tu termasuk daripada masjid Dirar. Untuk nak lawan dengan orang Islam. Untuk nak lawan dengan orang beriman. Tapi Allah Subhanahu wa taala dia suruh semayang masjid mana? La masjidun usisa 'ala taqwa. Masjid yang dibina atas dasar taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Sebagai hari yang pertama yang Nabi SAW masuk di Madinah, jijak Madinah, Nabi tak buat benda lain. Padahal pilihan untuk nak senang Nabi ke? Mana-mana orang pergi nak senang dulu tak? Mari tempat orang hijrah daripada Mekah kain selap punggung, mari mula-mula cari dulu nak nego gapo, nak buat gapo, mana. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia fikir untuk ummah, dia fikir untuk ramai. Mula-mula sekali dia siapa, dia bina Masjid Quba. Dan riwayat kata Nabi apa dia panggil akak sendiri batai okong tu, akak mari tok sahabat bakak mari buat perpoh tamah biasa tamanda aja. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata lagu mana? Man ata Masjidal Quba. Apa dia? Apa dia hadis dia? Allahumma salli ala Muhammad. Siapa yang datang Masjid Quba? Tak, Masjid Quba. Dia berwuduk daripada rumahnya. Man ata Masjidal Quba. Dan dia berwuduk mantatahara fi baitihi. Mana-mana orang yang bersih wuduk daripada rumah dia,
wudu, dia bukan sekadar kata suci ambil tangan, tapi wudu dia nak ada pesen wudu melalui kita buat perkara yang dibuat oleh Nabi. So, yang kedua al wudu, wudu makna suci daripada hati. Tapi tu Nabi SAW, semaya yang kita berwudu, wudu bukan sekadar kita ambil sekadar tangan, tapi sucikan hati untuk ke masjid. Nabi SAW dia kata, man ata mas, apa dia panggil, man tatahara fi baitihi. Mana-mana orang yang suci daripada rumahnya, nak pergi masjid Quba, nak pergi masjid yang dibinakan pertama kali, kena cuci. Cuci ke apa? Cuci daripada wudu dan cuci daripada niat. Bukan niat supaya anak musnah dak, supaya nak pergi semaya, supaya nak cucikan. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dia sebut ayat di belakang di dalam surah Taubah tadi, dia kata fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahharu. Berkenaan dengan semaya masjid mana-mana, khususnya Masjid Quba, Allah Taala kata di antara lelaki yang dia kasih kepada berwuduk, kasih kepada suci, kasih kepada pemikiran yang suci, kasih daripada apa dia panggil wuduk yang suci, kasih daripada hati yang nak mari sembahyang yang suci, Allah Taala kata wallahu yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah Taala dia kasih orang yang suci. Ora, orang yang suci daripada hati, orang yang suci daripada pemikiran, orang yang suci daripada anggota, suci Allah Taala kasih. Habis tu Nabi SAW isyarat yang pertama yang Allah Ta'ala, apabila Allah Ta'ala kasih kepada masjid usisa ala taqwa, Nabi kata mana-mana orang yang berwuduk daripada rumahnya, dia datang ke Masjid Quba, fasalla fihi salatan, dia semaya di Masjid Quba, kana lahu ka ajril umrah. Mana orang yang pergi tadi, dia semaya dua rakaat, dia akan dapat pahala seperti dia tunaikan ibadah umrah. Allahu Akbar. Ini nak ayat kata kesucian, kelebihan yang Allah Ta'ala wi kepada okay. Nabi SAW, kalau nak banding, kalau kita nak kecek pasal muda-muda, Nabi SAW di masjid Nabi 1000 pahala. Nabi kata lagu mana? Semaya di masjid Nabi ke alfi salatin, supaya dengan semaya 1000 kali semaya. Tak tak? Itu semaya masjid Nabi. Kalau kita kira dengan otak mudah-mudah, kalau gitu tak kena gilah Masjid Quba. Moga Masjid Quba wak sekali boleh umrah. Baik aku semaya masjid Nabi supaya semaya 1000 kali semaya. Nak mari banding dua ni ni, hok ni lebih besar lah daripada hok ni. Tapi Nabi kata setiap hari satu. Jadi sunnah Nabi setiap hari satu, raqiban wa masyian, bersama kenderaan dan jalan kaki di antara sahabat, pakat gi untuk kesucian Masjid Quba. Ha, untuk nak pergi Masjid Quba, nak pergi ambil fadilat semaya, nak cuci daripada rumah dia. Allahu Akbar. Tu Allah Ta'ala doa ya, dan berkenaan dengan sahabat tu, Masjid Quba ni akhir sekali adalah masjid yang disanjung dan diakakkan merupakan masjid taqwa. Nah, tetapi manakala masjid dirar, apabila Nabi nampak naik tagih molek ni, Nabi nampak depan molek, Nabi nampak hebat molek, ha, dia marilah lah. Eh, gi. Apa? Ismaya eh, Masjid Muhammad. Dan ada gapo dia royak lepas semaya. Ha, nak tahu cerita kesulitan berimam masa Nabi ni, kena gi Masjid Nabi. Gi masjid dengan Nabi kata gapo? Nabi royak, dak Nabi cerita, Nabi sapa, cara bagaimana setanakan dalam masjid tu bukan hak dunia kara. Eh, bukan hak akhirat saja, dunia. Bagaimana kita nak buatkan tentera Islam, bagaimana kita nak akakkan di segi ekonomi. Abdul Rahman bin Auf mari, ya Rasulullah, buat tak akhah ambil, buat menjadi adik kakak. Kalau kita kecil muda-muda pasal boleh pakai sako, ayat sako belum datang lagi. Abdul Rahman bin Auf mari seorang sahabat daripada Madinah. Nabi tak kata demo ni kena cara Abdul Rahman bin Auf. Bagaimana kena cara? Mari Abdul Rahman bin Auf ni mula sekali orang Ansar, dia terima Abdul Rahman bin Auf berasal daripada masjid yang dibina atas dasar takwa tadi. Tak, bina dengan takwa kepada Allah, tengok hati dia cuci. Marinya siapa? Kita wanita tawar tak? Tak, wanita tawar ke tak? Tapi
sahabat yang hati suci berdasar daripada masjid At-Taqwa tadi, sahabat Abdurrahman bin Auf mari siapa-apa tu? Agaimana? Ya Abdurrahman, aku tahu kata mu tahu mari gapo kala di di Mekah. Hari ni bini aku aku sangat ceramik mu nak mana sorang. Eh kita tak usah cerah bini tak apa, anak tino kita tak tawa kau orang. Berjuruh cekak tapi malu nak tawa. Misal main-main. Dah. Mari pula yang kedua, harta aku setengah daripada harta ambil kepadamu. Apa? Hati dia suci. Mari daripada wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah Taala kasih hati suci. Duduk dengan Nabi, Masjid Taqwa tadi, apabila suci hati dia sanggup kerana Allah dan Rasul. Akhir sekali Abdurrahman bin Auf kerana hati dia suci juga. Eh aku tak ambil haremo. Haremo, demo letih, demo penat apa? Ya. Akhir sekali Abdurrahman bin Auf dullani ala suq. Tunjuk kat kita mana kedah. Ah oh, kita tak nego tak wasek. Ha makan ni tak wasek mana? Kau tak takut ha makan. Dullani ala suq. Tunjuk kepada kita mana ada kedah. Oh, hot ni pun tunjuk kedah situ. Abdurrahman bin Auf dia besukkan dedah menego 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 kayu. Klik kepada Masjid Quba. Bapa klik kerana tahan untuk bina masjid, untuk bina manusia di masjid. Bina manusia di masjid. Ha, seperti mana kita duduk hari ini adalah satu pembina di segi pengaji. Dan kita dengar tafsir pehek ajalah tu. Sampai tu akhir sekali Abdurrahman bin Auf merupakan seorang kaya yang infak pada jalan Allah Ta'ala. Eh kita kalau duduk rumah tak dengar orang mengajar, nak infak lagu mana? Kalau infak kat dua kot je orang heboh. Dua kot. Kalau duduk masjid dengar orang yang semangat sikit. Hari ni kalau tak jadah boleh 5,000 buat kita ni. Caya saya caya kata boleh 5,000 kalau nak pergi tolong heboh di munuk kau di mana. Tahu tak? Anak yang atas berdasar daripada tarbiah daripada Masjid Taqwa. Habis tu Abdurrahman bin Auf seorang mubasyirin bil jannah, orang yang Allah Ta'ala tak sebagai ahli syurga. Allahu Akbar. Tapi mana kalau munafik tadi, ala innahum humul mufsiduna fil ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Tengok Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Bahkan mereka tadi merupakan orang yang mufsid, orang yang buat kerusak ke. Walakin la yashur, tapi dia tak berasa ni. Allah, dia sifat munafik ni tak berasa. Tak berasa. Kadang-kadang orang kecek diri dia, Allah kau kecek ni, dia tak berasa kata dia munafik. Allah wal'iyadu billahi min dhalik. Allahumma in Allahumma Allahumma in Allahumma inni a'udzu bika minan nifaq. Dah minta supaya Allah Taala jauhkan kita daripada apa? Kerana Allah Taala raya. Allah Taala kata lagu mana? La yashurun. Tak rasa. Tak rasa munafik. Sabit tu sahabat Umar kalau dia rasa dia pergi cari. Apa dia panggil? Pia sahabat yang taruh benda sulit hak Nabi tu. Eh biarlah. Tak ingat dah. Sahabat hak taruh benda sulit pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi. Nama apa dah? Allah, bahawa siapa baru sebut ya. Kita tanya tak ingat juga ni. Gambar? Nama apa dah? Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nama. Dia sebagai orang yang taruh kesulitan Nabi. Dah, bawa molek hari ha munafik. Nabi ayat kau dia. Umar oh gelapa dia. Umar ni apa? Kita tahu. Kalau dia tahu kata kalau kafir dia jelas. Kafir. Kafir tak beriman pada Allah. Jelas. Tapi bawa molek. Mari apa dia panggil? Mari munafik ni Allah Ta'ala kata innahum humul mufsiduna fil ard. Dia merupakan orang yang musnah bumi. Walakin la yash'urun. Tapi dia tak berasa. Tak berasa. Oh kita buat molek dah. Eh dia setuju dah kita buat. Oh setuju. Oh kau sedap. Sedap apa? Kih orang setuju. Tapi Allah Ta'ala tak setuju. Rasul tak setuju. Allahu Akbar. Habis tu gapa dia panggil? Masalah kicakan agama ni kena klik kepada urusan Allah Ta'ala. Klik kepada hak tu eh. Apa? Kerana wat ibtiro awajihillah. Kita nak harap kerana Allah Ta'ala nak pahala daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah di antaranya dua ayat yang kita boleh
tahu akhir sekali masjid di Rok tadi diperintahkan oleh Nabi SAW supaya bakar. Ha, masa Nabi tak apalah boleh bakar. Masa kita ni kalau ada masjid di Rok ni, kalau suruh bakar ni, perih. Lagu tu, lagu ni. Tak, masa Nabi tak apa. Dia boleh. Nabi ada amnat supaya nak perutuhkan masjid di Rok. Itulah di antaranya satu iktibar daripada kumpulan munafik. Kita duk ngaji munafik ni supaya kita nak jauh daripada munafik. Dia ada ngaji ni untuk nak jadi. Orang ngaji bomo, nak jadi bomo. Tak. Kita ngaji bomo, ada orang ngaji bomo. Ngaji saja je tak usah jadi bomo ni, tak ada. Dia ngaji bomo untuk nak jadi bomo. Tapi kita ngaji munafik bukan nak jadi munafik. Kita ngaji munafik supaya nak tahu hello hok munafik supaya nak jauh daripada diri kita. Kadang-kadang kita silap hang ngaji ni untuk nak jadi. Tak. Ngaji untuk nak jadi. Demo ni ngaji ke apa? Ngaji pekoh. Nak jadi tu kondi ko. Tapi tu hari kita tak sing ngaji mana tu? Sebab klik sampai rumah pa tu. Hari ni ngaji ni. Nak jadi babo ko. Kita pehe kata ngaji untuk nak jadi. Tapi kita ingat kata kita ngaji tafsir, kita ngaji fekoh, kita ngaji tauhid supaya kita nak masuk dalam diri kita, bukan kita nak jadi. Jangan harap lagu tu lah. Ngaji fekoh dengan Datuk Amkan ni nak jadi Tok Kodi. Ada. Kita ngaji untuk nak tahu. Tak? Ngaji sejarah dengan Dr. Anis kita ni supaya apa? Supaya nak jadi Tok Sirah. Nak aling khasirah Nabi, nak kaji kita. Tak, kita ngaji nak tahu. Syiah mari, royak kata Muawiyah jadi kafir, kita nak percaya tak? Kita nak percaya tak Muawiyah jadi kafir? Bahkan Nabi kata katibul wahyi, orang yang tulis wahyu. Tak, mari syiah sikit royak kau kita kata Muawiyah yang lawan dengan Hasan Hussein, kita ngaji dah Khalifah Ar-Rashidin, tapi kita tak tahu. Tak tahu orang kata kafir-kafir. Akhir sekali kita termasuk tak jadi syiah tapi termasuk daripada orang yang laknat sahabat. Allahu akbar. Habis tu kita tak tahu duduk dia dulu. Kita duduk dia, kita tanya dulu Muawiyah ni. Jangan tertipu dengan orang yang dia mai royak kepada kita. Wallahu taala a'lam bisawab. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.